Kelebihan surah ni, surah An-Nas, hadis sahih riwayat Muslim daripada Uqbah bin Amir, katanya sabda Nabi SAW, alam tara ayatin unzilat al-laylata lam yura misluhunna qat, kul a'uz bi rabbil falak dan kul a'uz bi rabbin nas. Maksud dia, sabda Nabi SAW, kamu lihat tak ayat-ayat yang turun semalam yang tidak ada yang seperti surah itu, iaitu kul a'uz bi rabbil falak dan kul a'uz bi rabbin nas. Tidak ada ayat ataupun surah lain yang seumpama surah Al-Falaq dan An-Nas. Hadis sahih riwayat Muslim. Dan kelebihan dia juga daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat. Kata Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah SAW iza awa ila firashihi kulla laylatin jama'a kaffaihi fanafasa fihima faqara'a fihima kul huwallahu ahad wa kul a'uz bi rabbil falaq wa kul a'uz bi rabbin nas thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi yabda'u bihima ala ra'si wa wajhi wa ma akwala min jasadihi. Maksud dia, kata Aisyah radhiyallahu anha, bahawa Nabi SAW apabila pergi ke tempat tidurnya setiap malam, maka jama'ah kafaihi, Nabi kumpul. Nabi kumpul apa? Kafaihi ni, ini kaf, kaf. Nabi kumpul. Bila kumpul ni macam ni lah. Kalau pisah macam tu, kumpul macam tu. Fanafasa fihima, lalu Nabi meniup pada dua tapak tangannya. Kalau ikut hadis ni, tiup sebelum baca. Waqara'a fihima, lalu Nabi pun baca di dua tapak tangan yang telah ditiup, kul huwallahu ahad, kul a'uz bi rabbil falak, kul a'uz bi rabbin nas. Tiga kul. Kemudian Nabi sapu dengan dua tapak tangan itu setakat yang mana sampai, bermula daripada kepala, muka dan turun ke bawah. Mana mana yang sampai kita sapu je. Bermula daripada kepala, muka, belakang, kemudian turun ke bawah. Bila tu? Hmm? Sebelum tidur. Ha, sebelum tidur lah. Ini kadang-kadang tak berjaya buat kan? Ha. Kadang-kadang sempat satu keluar Allah aja. Dia bisikkan syaitan. Siapa yang tak sempat baca dia, dia tahu. Tapi asyik tak sempat aja, itu bisikkan syaitan. Kita kata jangan baca lagi, kamu belum nak tidur kan. Dah duduk atas katil, dah tarik ke selimut baru baca. Bila nak start baca aja tertidur. Bisikkan syaitan. Ada satu riwayat mengatakan sapu tiga kali. Buat tiga kali. Buat tiga kali, ada ulama kata sapu tiga kali. Sapu tiga kali, baca sekali. Ada pendapat mengatakan baca tiga kali dan sapu tiga kali. Boleh. Kalau boleh buat sekali pun dah okey. Baca sekali dan sapu sekali. Kita selamatlah. Iqra kitab Allah tarq jinanahu wa tanal azim al-ajri wal-ghufran.